Assalamualaikum dan hai. Untuk video kali ini, saya akan kongsikan bagaimana untuk program modul Wi-Fi ESP32-S2 menggunakan Arduino IDE. Sebelum itu, sila like, share, subscribe dan tekan loceng untuk dapatkan informasi terkini. Untuk memiliki modul Wi-Fi ESP32-S2 ini, anda boleh dapatkan board Cucumber daripada Gravitech. Terdapat dua versi iaitu jenis Mi tanpa sensor dan jenis RIS dengan sensor MPU, barometric temperature dan humidity. Board ini menggunakan driver jenis FTDI. Sambungkan ke laptop dengan memasang USB-C di bahagian debug. Seterusnya, pergi ke GitHub Arduino ESP32, pilih branch ESP32-S2 dan download zip. Selesai download, extract zip file. Kemudian masuk ke dalam folder Tools dan run get.exe. Seterusnya, buka software Arduino IDE. Pastikan anda sudah install board package untuk ESP32. Klik pada Preferences dan pergi ke folder path untuk board package ESP32. Buat backup. Dan masuk ke dalam sehingga jumpa folder course. Sekarang, kita akan replace beberapa folder dan files daripada ESP32-S2 ke board package ESP32. Selesai replace, buka Arduino IDE semula dan anda akan dapati board ESP32-S2 berada pada kedudukan pertama. Sekarang, kita akan cuba program board Cucumber ini. Memandangkan board ini hanya mempunyai LED jenis WS2812B RGB, jadi anda perlu install library Adafruit NeoPixel. Gunakan contoh kod yang saya kongsikan di tutorial Cytron. Pilih board dan port yang betul, seterusnya upload. Baik, sekarang anda sudah berjaya program board ESP32-S2 menggunakan Arduino IDE. Anda boleh cuba explore contoh-contoh kod ESP32 yang lain, terutama yang menggunakan Wi-Fi. Walau bagaimanapun, perlu diingat kaedah ini masih belum rasmi dan pembinaan board package masih dalam progres. Jadi sampai di sini dahulu, saya Idris daripada Cytron Technologies. Selamat mencuba dan terima kasih kerana menonton.